geng-geng fan hall ni. Bang. Kita ke Pantai Remis. Pantai Remis. Cantik. Cantik. Cerita apa, Bob? Dah dah boleh dah ni. Tom, selamat pagi. Oh, berkabus hari ni. Aku dekat mana tadi ni? Dekat Eco. Eco Grandio. Kita orang nak ke Pantai Remis. Ni sekarang dekat Caltech tengah tunggu orang lagi. Ha, dia dah manggil-manggil. Ciao. Ready. Kita dah sampai ke Alam Suria. Suasana kampung. Oh, dia punya street tu. Sedih, sedih. Okay. Sikit lagi. Tengok belakang tu. Steady, Bob. Jom, jom, jom. Sampai juga ke Pantai Jeram. Pantai Jeram ke nama dia? Bukan, Pantai Jeram. Pantai Jeram, Pantai Jeram. Banyak gila bro atas tu, Bik. Hashtag we write no crony. Barang kutip-kutip. Apa benda tu, bang? Hashtag barang kutip-kutip. Ah, oh, kutip sana, kutip sini. Kita nak breakfast. Dekat mana ni? Cendol takkan? Pagi-pagi makan cendol kot. Oh ni, nasi goreng melempah. Mantap ni, bis. Nasi goreng melimpah, pisang goreng Pak Nas. Eh, ada sup tulang weh. Oh ni lah, weh, lontong berlauk, bis. Ni yang kau cari. Mari kita makan. Baik, Bob. Bang Shaw, bang, sampai sini. Yes. UA Plus.
sejam dekat Pantai Hermes. Sejam ke? Aku pun tak tahu. Jam 63 kilo. Dekat pukul 1 lah. Kau tengok dia punya panas. Bom. Eh, awal bom. Eh, bom. Jumpa lagi, bom. Eh, kau yang ajak aku. Makarul, jumpa lagi. Thank you. Ini pantai kita ni. Pesa. Okay, bis. Kau kayuh, eh? Kayuh ke? Okay, jom.